Assalamualaikum. Hai guys, anda sedang menyaksikan Hai, selamat pagi korang. Lama betul tak buat vlog ni. Apa khabar semua? Harap korang semua baik-baik je dan sihat sentiasa. Okay, hari ni saya on the way ke Pekan Kapal. Nak pergi kedai motor. Apakah tujuannya nak pergi kedai motor tu? Macam dah tertulis dekat tajuk lah. Nak pergi ambil motor baru. Jadi kalau korang nak tahu motor apa yang saya ambil, tunggu, tengok video ni sampai habis. Bila kan nanti kita jumpa kat kedai sampai kedai nanti tengok motor apa. Okay, alright. Dah nak sampai, dah nak sampai, dah nak sampai. Sampai, dah nak sampai, dah nak sampai. Okay, ini dia dah sampai. Okay, dah sampai kat kedai tapi kedai tak buka lagi. Hai, so menunggulah dulu. Menunggulah sehingga kedai buka. Okay, kita lepak dulu. Sekejap lagi kedai buka, kita tengok motor dah settle belum. Okay guys, sekarang ni saya on the way ke JBJ untuk keluarkan geran. Buat sendiri senang sikit, boleh dapat hari ni. Kalau tunggu kedai buat Isnin baru dapat. Lama juga nak tunggu sampai Isnin tu. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, alhamdulillah settle pun, keluarkan geran. So sekarang pergi balik ke kedai motor untuk ambil motor. Okay guys, jumpa dekat kedai motor. Okay, sampai pun kedai. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Simiak, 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 simiak. Pam ujung penuh kuning.
Bismillahirrahmanirrahim. Okey, baru lepas isi minyak. Alhamdulillah selesai kat akhirnya. Alhamdulillah motor akhirnya keluar juga. So inilah motor barunya, Yamaha R25 2019. Jadi insyaAllah video yang akan datang ada video pasal upgrade motor ni lah. Jadi harap semua boleh support dan sentiasa tengoklah video saya. Okay, teruskan menyokong. Jadi setakat ni je video untuk kali ni. Jangan lupa untuk like, share, komen, subscribe dan sebagainya. Bye.